Ya, baik Tuan Puan Slihan, minta share dengan sahabat-sahabat kita. Alhamdulillah Puan Nur Rosita. Alhamdulillah Puan Emma. Baik. Waalaikumsalam warahmatullahi Puan Zaitun. Waalaikumsalam warahmatullahi Puan Rubi. Alhamdulillah Puan Rosnah, Puan Riz, Ros, Rosimi. Alhamdulillah Puan Irma, alhamdulillah. Ya, baik Tuan Puan Selian, minta komen clear atau tidak, suara saya okey ke, jelas tak video kita, gambar lagi video kita, kabur atau tidak Tuan Puan, minta komen. No? Okey, baik, insyaAllah kita kita terus mengajar kita lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Pada hari ini, petang ini, tuan-puan, kita dapat sama-sama berhimpun di dalam majlis Al-Quran. Baik, moga-moga dengan keberkatan kita mengaji Al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala mudahkan kita sama-sama masuk ke dalam syurga Allah yang kekal abadi di sana, yang tidak ada tempat yang lebih kekal nah kecuali syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Duduk sana sampai bila-bila Tuan Puan Sidian. Nah, moga-moga hasil kita baca Al-Quran Beri sumbangan pada kita untuk ke syurga Allah dengan lajunya insyaAllah Tuan Puan Sidian. Baik, selamat datang tuan-tuan, puan-puan ke live Facebook Pusat Pakar Al-Quran Malaysia, PPQM. Tuan-puan tulis tak? PPQM, PPQM. Nah. Dan dalam misi kita bantras, kita hapuskan, kita bantras buta Al-Quran di kalangan umat Islam secara percuma, tanpa kos. Tanpa kos, siapa-siapa sahaja boleh masuk. Takkanlah kalau sekiranya kita ikut pengajian kita dalam masa 6 bulan tak ada membantu langsung untuk mahirkan Quran kita. Mesti ada Tuan Puan Sedian. Dan insyaAllah setahun 8 bulan kita akan khatam 30 juzuk. Ya, baik Tuan Puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Sebelum itu Tuan Puan, saya minta bantuan pada Tuan Puan, bantu saya share pada sahabat-sahabat Tuan Puan. Moga-moga semua pakat dapat masuk ke dalam live kita insyaAllah. Nah, ramai yang duk mesej-mesej saya, duk mesej dalam handphone, mesej dalam Facebook, kata baru jumpa pengajian Ustaz Wan. Nah, rupanya ramai yang tak dapat lagi Tuan Puan Selian. Jadi minta tolonglah sama-sama sebar, share dalam page masing-masing. Nah, minta depa like dan minta depa join dalam Facebook kita insyaAllah Tuan Puan Sedan. Kalau kita tak like, maka dia lambat sikit ataupun dia tak lalu kat wall kita. Kalau benda yang kita like, maka insyaAllah dia akan lalu di wall kita. Nah, Tuan Puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, jadi mula-mula sekali saya buat live ni, tujuan dia saya nak tarik orang muda. Nah, Tuan Puan Sedan, tapi orang muda pun tak ramai mana. Jadi sebolehnya Tuan Puan, Tuan Puan kongsi dengan anak-anak, sebolehnya minta mereka wajibkan diri mereka untuk mengaji Al-Quran di dalam live Facebook Pusat Pakar Al-Quran Malaysia dalam PPQM sehari semuka habak kat mereka. No, kalau sekarang mereka rasa ustaz banyak panjang sangat mengajak, habak kat mereka habis ustaz mengajak malam-malam tu, bukalah 5 minit. No, 5 minit kat belakang tu. Nah, sehari kita kena baca satu muka. Nah, Tuan Puan Sedian, sehari satu muka tak sampai 5 minit pun, 3 minit je.
Kalaulah sekiranya Tuan Puan anak-anak kita, cucu-cucu kita ataupun remaja kita, yang mana yang masih muda lagi, umur 20-an, 30-an, 40-an, yang dapat baca Quran sehari satu muka, Tuan Puan Sedian, ini orang kata remaja ataupun pemuda yang luar biasa. Nah, luar biasa. Ingat senang ke Tuan-Tuan Sedian, umur 20-an, 30-an, 40-an nak baca sehari satu muka, payah. Nah, kalau kita himpun 10 orang, ada 2 orang ataupun seorang saja tu pun belum tentu ada ke Tuan-Tuan Sedian. Silap-silap Iblan, tak ada seorang pun yang boleh istiqamah baca sehari satu muka. Nah, Tuan-Tuan Sedian, remaja kita, kalau sekiranya tuan-tuan dapat tarik anak tuan-tuan untuk mengaji Quran sehari satu muka, Masya Allah, Tabarakallah, mudah-mudah dah boleh baca Quran, mudah-mudah dah boleh istiqamah baca Al-Quran sehari satu muka, Masya Allah, tuan-puan sekalian. Okay, baik, apapun tuan-puan sekalian, semuanya adalah hidayah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, jadi apa pada hari ini tuan-puan sekalian, tema kita pada hari ini adalah tema yang ketiga. Kita membicara tentang hukum mat. Hukum mat. Baik Tuan Puan Selian, untuk mengaji tajwid pun di sini juga. Nah, sifat huruf, makhraj huruf semuanya di sini. Baik, pengajian kita adalah pengajian tema yang ketiga, membicara tentang mat. Baik, mat asli kita dah selesai dah belajar. Mat iwak kita dah selesai dah belajar. Mat tamkin dah selesai dah belajar. Mat ta'zim kita dah selesai dah belajar. Lagi mat apa? Mat badal dah selesai dah. Mat syibhul badal pun dah selesai dah. Lagi apa dia lagi? Mat jaiz munfasil dah selesai dah. Mat wajib muttasil, mat wajib muttasil pun dah selesai dah. 8 benda. 8 mat dah kita dah selesai dah Tuan Puan Sedian. Maknanya 8 siri lah. Maknanya lebih kurang dalam 9 minggu pengajian kita, kita dah jalan dah. Alhamdulillah Tuan Puan Sedian. Jadi pada hari ni kita nak belajar tentang ma'silah qasirah. Okay, baik tuan-puan tulis di ruangan, ma'silah qasirah. Ma'silah qasirah. Ma'silah qasirah. Baik, ma'silah ni ada dua. Satu ma'silah qasirah, satu lagi ma'silah tawilah. Okay, baik tuan-puan, saya sebelum tu sama-sama kita sebut ma'silah. Ma'silah, mad silah qasirah. Baik tuan-tuan sekalian, apa maksud qasirah? Qasirah ni pendek. Kalau tawilah panjang. Baik, kita nak khusus pada petang ini pengajian kita maksilah qasirah. Tawilah kita tak mau bersemang lagi. Maksilah qasirah ni tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan tengok di sini, maksilah qasirah. Baik, kalau tuan-tuan tengok di sini, apabila kita bertemu dengan hal dhamir, hari ini orang panggil hal dhamir tuan-tuan sekalian. Hal dhamir, ha ba mir. Ni, hari ini orang panggil hal dhamir. Nah Tuan Puan Sedian, ha dhamir, kalau kita bertemu dengan ha dhamir, tidak semestinya jadi maksilah. Kadang-kadang boleh jadi, kadang-kadang tak boleh jadi. Syarat nak jadi maksilah Tuan Puan Sedian, mesti kena lagu ni. Ini ha dhamir, ha dhamir. Sebelum ha dhamir, mesti huruf yang berbaris, huruf yang berbaris, fathah ataupun dhammah. Selepas ha dhamir mesti huruf yang berbaris juga. Sebelum ha dhamir huruf berbaris, dan selepas ha dhamir pun huruf berbaris juga tuan-puan sekalian, baru boleh jadi, baru boleh jadi maksilah. Kadang-kadang kita jumpa ha dhamir tapi tak boleh jadi maksilah. Sebab apa? Sebabnya mungkin macam ni tuan-puan sekalian, dia jadi macam ni. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudallil, fihi hudallil, fa ya ha fi hi hu. Baik Tuan Puan Sedian, huruf fa berbaris ni, ha dhamir ada, tapi sebab apa tak dia baca
Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Sebabnya ada ya mati. Ada huruf mat ataupun huruf yang sukun. Syarat hal dhamir ni tuan-tuan sekalian, hal dhamir sebelum dia mesti huruf berbaris, selepas dia mesti huruf berbaris. Itu barulah boleh jadi hal dhamir. Baik, tuan-tuan tulis di ruangan syarat nak jadi hal dhamir. Hal dhamir sebelum dia, sebelum hal dhamir mesti huruf berbaris, dan selepas hal dhamir mesti huruf berbaris. Itu syarat dia. Syarat dia tuan-tuan sekalian, hal dhamir sebelum hal dhamir mesti huruf berbaris. Huruf apa pun tak apa, janji huruf tu berbaris. Dan selepas hal dhamir mesti huruf berbaris juga, baru boleh jadi ma'silah. Okey, baik tuan-tuan sekalian. Hak yang ni tak boleh jadi ma'silah. Fihi hudan lil muttaqin. Tak boleh baca fihi hudan lil muttaqin. Sebab apa? Ada huruf ya mati ataupun huruf mati sebelum hal dhamir. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selesai masalah ni. Baik. Hak yang ni orang panggil hal dhamir tuan-tuan sekalian. Hak ini orang panggil hal dhamir. Baik. Buhu panjang dua harakat. Buhu. Kalau sekiranya dia bertemu dengan hamzah, terus kata mat silah tawilah panjang empat ataupun lima. Buhu buhu bihi i buhu ma'silah tawilah. Sebab apa dia bertemu dengan hamzah? Baik tuan-tuan sekalian, pada hari ini kita nak cerita ma'silah qasirah. Bila ma'silah qasirah, ha dhamir pasti dia bertemu selain daripada hamzah. Ha dhamir bertemu selain daripada hamzah tuan-tuan sekalian. Bertemu selain daripada hamzah ni maknanya huruf hijaiyah ada 28, dia bertemu selain daripada hamzah. 28 tolak huruf hamzah jadi 27 huruf. Tuan-tuan kira enggak? Huruf ba sampailah huruf ya ada 28 tak termasuk alif. Tolak dengan huruf hamzah. Tolak dengan huruf hamzah semuanya ada 27 tuan-tuan sekalian. Baik. Apabila bertemu selain daripada hamzah, contoh dia bertemu dengan huruf ba kah, dia bertemu dengan huruf jim kah tuan-tuan sekalian, orang panggil ma'silah qasirah. Ma'silah qasirah. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ma'silah qasirah. Baik. Kita nak tahu, kalau kita nak tahu tuan-tuan sekalian, ma'silah ni pasti dia ada huruf waw kecil. Bila kata waw kecil ni sebab apa ada waw kecil? Sebelum dia mesti ada dhammah. Mesti ha dhamir berbaris dhammah, baru ada waw kecil. Ha, nah tuan-tuan sekalian. Kalau sekiranya ha dhamir berbaris kasrah, pasti selepas dia ada kepala huruf ya, kepala huruf ya. Hak ini tuan-tuan sekalian, kepala huruf ya. Ni ya. Buang ekor dia, buang ekor dia. Hak ini kepala, kepala ya tuan-tuan sekalian, kita tak di sini. Ha, nah kepala huruf ya. Nah, kalau sekiranya ha dhamir berbaris dhammah, pasti ada waw kecil. Hak yang ni orang kata ma'silah. Tanda ma'silah dia ada apa? Ada waw kecil ataupun ada kepala huruf ya. Kepala huruf ya ni kalau sekiranya ha dhamir berbaris kasrah, ada kepala huruf ya. Kalau sekiranya ha dhamir berbaris dhammah, ada waw kecil. Ada waw kecil. Ha dhamir berbaris kasrah ada kepala huruf ya. Baik tuan-tuan sekalian, kalau ada macam ni terus kita kata ma'silah. Tapi cumanya tak tahu lagi ma'silah tawilah ke qasirah. Kalau bertemu dengan hamzah ma'silah tawilah, kalau bertemu dengan tidak bertemu dengan hamzah maka ma'silah qasirah. Hak yang ni ma'silah qasirah. Kita nak bicara ma'silah qasirah. Ha dhamir bertemu selain daripada hamzah. Ha dhamir berbaris dhammah bertemu selain daripada hamzah maka ma'silah qasirah. Nah, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey, baik noh, boleh faham noh? Boleh faham tuan-puan sekalian noh. Okey, baik, tak apa. InsyaAllah. Baik, pada hari ini tuan-puan sekalian, tema kita adalah tema yang ketiga, membicara tentang mat.
Jadi maksilah yang mak yang kita nak bicara adalah maksilah. Jadi tuan-puan sekalian, bab mak kita dah belajar dah pada hari ini 9, termasuk maksilah qasirah. 9 mak dah kita belajar dah tuan-puan sekalian. Okay, baik, alhamdulillah tuan-puan sekalian, pada hari ini insya-Allah kita terus dengan bacaan Al-Quran. Nah, baik, kita istighfar dulu tuan-puan sekalian, banyak dosa-dosa yang kita buat. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. أستغفر الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum itu minta tolong share dengan sahabat-sahabat kita tuan-puan sekalian. Minta share ni tuan-puan sekalian, niat dengan dengan ikhlas kita. Supaya dengan share kita ni kita dapat tarik orang. Dan kalau sekiranya asbab kita share, dia ikut setahun, dua tahun, kita dapat pahala disebabkan kita yang ajak dia. Nah, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, muka surat 60, surah Ali Imran juzuk 3 ayat 70, ayat 78 tuan-puan sekalian, ha? Muka surat 60 surah Ali Imran juzuk 3 ayat 78. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baik tuan-puan sekalian, minta komen sat, clear ataupun tidak? Clear yang. Clear dah. Clear noh tuan-puan sekalian, ha? Wa inna minhum jangan baca wa inna minhum la fariqan yalu baik tuan-puan sekalian, yalu tu mak apa, minta komen sat, yalu tu mak apa tuan-puan sekalian. Yalu mak apa tuan-puan sekalian? Na'alsinatahum bil, bukan bil, bil kitab. Kitab ba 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 ba, bukan be be be. Bi be be. Nah tuan-puan sekalian, sekali lagi nah. Wa inna minhum lafariqan yal. Wa inna minhum lafariqan yaluna alsinatahum bil kitab. Ya baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Terus tuan-puan sekalian, litah, bukan litah, litah sabuhu minal, bukan minal kitab. Ya baik tuan-puan sekalian, sekali lagi nah. Litahsabuhu. Tuan-puan sekalian, tuan-puan cuba tengok enggak? Kita jumpa litahsabuhu. Hu tu ada apa? Hu tu adalah hadhamir. Baik, sebab apa hadhamir tu dia tak baca lagu ni? Dia tak baca maksilah. Litahsabuhu minal. Tak boleh tuan-puan sekalian. Sebab apa? Sebelum hadhamir ada huruf mati. Bila sebelum hadhamir ada huruf mati, maka tak leh nak jadi, tak cukup syarat maksilah.
tak cukup syarat maksilah, tuan-puan sekalian. Maksilah mestilah sebelum dan selepas, sebelum hadhamain dan selepas hadhamain mestilah huruf yang berbaris. Ya, lagu tu tuan-puan sekalian, ah. Ha. Jadi disebabkan waw mati maka tak boleh jadi maksilah. Dia hanya hadhamain sahaja. Nak kata maksilah tak boleh. Nah, lagipun selepas ha dhamir tak ada waw kecil pun. Sedangkan ha tu berbalik dhamir elak dah. Waw kecil tak ada, maknanya bukan maksilah. Litahsabuhu minal kitab. Baik, tuan-puan sekalian. Kitab. Baik, qalqalah ini qalqalah nombor apa? Nombor 3, nombor 2. Qalqalah nombor 2, qalqalah wusta. Qalqalah wusta jalannya macam mana tuan-puan sekalian? Sughra 3, wusta 2, kubra 1. Kalau dia mai kubra tu akbar, nombor 2 kubra, nombor 3 dia mai sughra. Wusta tak ada. Wusta tu sama macam kubra. Kalau dia mai macam itulah, sama benda yang sama tuan-puan sekalian, ah. Okay, baik. Wa ma, bukan wa ma, wa ma. Wa ma huwa minal, wa ma huwa. وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابَ. Baik, kitab. Mak apa tu? Ma'arik disukun. Baik, terus lagi tuan-puan sekalian. وَيَقُ وَ, bukan wa. وَيَقُولُونَ نَهُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ دِلَّهِ. Lah tu mak apa? Ma'arik disukun tuan-puan sekalian. Sekali lagi, wa yaquluna huwa min 'indillah. Wa ma, wa ma, bukan wa ma. Wa ma huwa min 'indillah. Nun mati bertemu dengan huruf dal, tuan-puan sekalian. Apa hukum dia? Hukum dia adalah ikhfa hakiki. Ikhfa hakiki. Huruf ikhfa hakiki ada berapa? Ada 15. Kan semalam kita belajar tuan-puan sekalian. Kalau kita hafal rangkap tu senang tuan-puan sekalian. Satu jaza min nun mati bertemu dengan huruf dal. Apa hukum dia tuan-puan sekalian? Nun mati bertemu dengan huruf dal, hukumnya adalah ikhfa hakiki. Satu jaza, satu jaza, saddaka fa thiqadha tadhin shadha. Satu jaza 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 saddaka da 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 da. Tuan-puan saya, kita jumpa ada inda, indi, huruf dal. Nah, terus kita kata satu jaza saddaka fa thiqadha tadhin shadha. Ia adalah huruf ikhfa yang 15 tu tuan-puan sekalian, nah. Apa hukum dia? Hukum dia adalah ikhfa. Karena ikhfa hakiki mesti kena dengung dua harakat. Min 'indillah. Sekali lagi tuan-puan sekalian, nah. Wa ma huwa min 'indillah. Baik, terus lagi tuan-puan sekalian. Wa yaqu, bukan wa, wa. Wa yaquluna na'a 'ala Allah, 'ala Allah, hil hil, bukan hil, hil ka, hil, bukan hil, hil. Hil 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 kadhiba wa hum ya'lamun. Tuan-puan sekalian, alif lam pada al-kadhiba adalah alif lam qamariyah. Kalau sekiranya alif lam qamariyah, kalau itu adalah alif lam qamariyah, mesti lam itu mesti kena baca, mesti lam itu kena sebut. Contoh tuan-puan sekalian, wa yaquluna 'ala Allahil, masuk lam dulu. Hil idgham alif lam qamariyah mesti kena hidupkan lam tu. Nah, hilka. Sekali lagi tuan-puan sekalian, nah. Wa yaquluna 'ala Allahil kadhiba wa hum ya'lamun.
Okey, baik tuan-tuan, saya ayat yang seterusnya, ayat 79. Nah, mohon bantu share kepada sahabat-sahabat kita tuan-tuan sekalian. Maka, bukan maka, maka. Ha, macam tu, no. Maka nali basharin, nali ba, basharin, syah, bukan syah, syah. Sin tafashi. Li basharin ayu. Baik tuan-tuan, saya nun mati bertemu dengan huruf ya. Minu, minu, minu. Idgham ma'al gunnah. Minu. Idgham ma'al gunnah. Masuk dan dengung. Ayu tiyahu Allah. Tuan-tuan selain, tuan-tuan cuba tengok. Yuk tiyahu, hu, hu. Ha, domer tu. Sebab apa tak baca lagu ni? Ayyutiyahu. Sebab apa tuan-tuan sedian? Sebabnya sebelum hadomir cukup dah syarat, huruf berbareh, ya berbareh, nampak tu? Cukup dah syarat. Selepas hadomir pula tak cukup syarat tuan-tuan sedian. Selepas hadomir tak cukup syarat. Selepas hadomir mesti kena huruf berbareh. Selepas dan sebelum mesti kena huruf berbareh. Sebelum hadhamir elok dah, cukup dah syarat. Selepas pula tuan-tuan sekalian, bila selepas tak ada huruf yang berbareh, maka tidak boleh jadi maksilah. Tidak boleh jadi maksilah. Jadinya tuan-tuan sekalian, sebabnya ada alif, alif hamzah wasal. No. Yu'tiyahu Allahul kita kita bawal, bawal, bukan bawal, bawal, huk, huk, huk. Ma wan, dengar bayi cukup nun syadda. Wan nubuwah, nubuwah, bukan nubuwah. Tak boleh macam tu tuan-tuan sekalian. Nubuwah, tak boleh. Wow, syadda mana dia, syadda. Nubuwah, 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 buwah. Ha, macam tu tuan-tuan sekalian. Sekali lagi nah. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahul kitaba wal hukma wan nubuwah. Buwah, buwah tuan-tuan sekalian nah. Ha. Bila kita baca lambat-lambat ni nampak macam panjang dua harkat ataupun kita dengung pada waw dak nombor sekian lah. Apabila kita baca lambat-lambat ni nubuwah, ha, macam tu no. Ulang balik. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahul kitaba wal hukma wan nubuwah. Baik, terus lagi tuan-tuan sekalian. Thumma lidah pula lah. Thumma ma. Thumma yaquluna linna, linna, bukan linna, linna sikunu ibadan li min dunillah. Sekali lagi tuan-tuan sekalian lah. Thumma yaqul linnas kunu ibadan li min dunillah. Ya baik, terus lagi tuan-tuan sekalian. Walakin kunu, wala, bukan wala, walakin kunu rabbaniyina. Mak apa tu? Mak tamkin. Tuan-tuan tulis di ruangan rabbaniyi mak tamkin. Mak tamkin ni tuan-tuan sekalian, dalam Quran ada dua ya, dua huruf ya. Mari kita tengok tuan-tuan sekalian. Rabbaniyi yang pertama, ya yang pertama. Kemudian tuan-tuan sekalian ada kepala huruf ya. Kepala huruf ya dengan huruf ya sama tak? Sama aja tuan-tuan sekalian. Sama saja. No? Ada dua huruf ya. Dalam penulisan ada dua huruf ya. Dalam pada hakikatnya tuan-tuan sekalian, kalau ikut sebenarnya dia ada tiga huruf ya. Ada tiga huruf ya. Ya yang pertama tu ada syaddah. Syaddah dikira dua ya. Ya yang kedua tu adalah
ya yang ketiga, ya itu ya sukun, tuan-tuan sudah. Baik, ya yang syaddah tu mestilah kena berbaris kasrah, barulah jadi mak tamkin. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan tulis di ruangan mak tamkin. Rabbani ni, tekan ya, ni, jangan macam ni, ni, bukan lagu tu. Ni, nabi ma, bukan bima, bima, bima. Berhenti di situ, tuan-tuan sedar sekali lagi nak. Walakin kunu rabbaniyina bima. Baik, ulang balik. Bima kun, buka balik mulut kita tuan-puan sekalian, ku saja kena muncul mulut, nun mati tu senyum balik tuan-puan sekalian. Tum bukan tum, tum tu'allimunal nal kitab. Ba. Sekali lagi tuan-puan sekalian, bima kuntum tu'allimunal kitab. Macam tu no. Baik, tuan-puan sekalian, terus lagi nah. Wabima, bukan wabima. Wabima kun, bukan kun. Sekali lagi, tuan-puan sekalian. Wabima kun, tum, tada, rusu, tada, rusu. Senyum balik, tuan-puan sekalian, nah. Tada rusun. Haa, macam tu, no. Baik, tuan-puan sekalian, tada rusun. Tada tu mak apa tu? Bukan mak qalqalah. Qalqalah sughra. Qalqalah sughra. Qalqalah duduk tengah jalan, tuan-puan sekalian. Terus kita kata qalqalah sughra. Qalqalah duduk di pertengahan bacaan kita. Nah, qalqalah yang kecil sekali duduk dalam pertengahan bacaan kita. Haa, qalqalah sughra lah. Sekali lagi, nah. وَبِمَا كُنْتُمْ تَدَرُسُونَ. Baik, tuan-puan sekalian, terus lagi nah. وَلَا مُرَكُمْ أَتَتَّخِخِ khidhul, bukan zul. Apa sih? Zul. Lidah kita nak atas kan? La. Zul. Mala, bukan ma. Baik, huruf mim, ma. Makhraj dia kat mana tuan pastian? Dia syafatan. Ma, dua bibir. Dua bibir bersambung. Malaika tawan nabiyina arbaba, bukannya arbaba, bukan arbaba, arbaba tu ba yang kedua pada atau pasalian ma aywa, ba yang pertama ma asli, ba yang pertama ba ma asli. Ba yang kedua ba mat aywa, kita berhenti mat tu mai, kita tak berhenti mat tu tak mai tuan puan sekalian. Baik, wan nabiyyi ni mat apa tuan puan sekalian? Mat tamkin juga. Noh, cuba tengok nabiyyi. Baik. Syaddah ada atas rumah ya tuan puan sekalian. Ya berbaris kasrah, dua ya dah. Lepas tu bertemu dengan ya yang ketiga pula. Mak tamkin sekali lagi nah. Wala ya'murakum antattakhidhul malaikata wan nabiyyina arbaba. Baik tuan-puan sekalian, terus lagi nah. Ayat, bukannya ayat. Bukan ayat. Macam tu noh. Ayatmu. Ayat murukum
ambil. Baik tuan puan, mim mati bertemu dengan huruf ba. Nah, nanti kita akan belajar ba mim mati. Mim mati ada tiga hukum di situ. Ya'murukum bil, bukan bil, bil kuf, kuf riba' ba'da'id, bukannya da'id, bukan da'id, bukan lagu tu, bukan da'id. Id antum tum tum muslimun. Okay, baik tuan puan sian, nun mati bertemu dengan huruf ta, apa hukum dia tuan puan sian? Satu jaza saddaka fathiqa dhatadhin syadha. Satu jaza saddaka fathiqa dhatadhin syadha. Satu jaza, satu tututa. Tuan puan sian, jumpa dah huruf ta. Nun mati bertemu dengan huruf ta, hukumnya adalah ikhfa hakiki, 15 huruf. Nah, antum ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Senyum balik dan bunyi spring di belakang, spring kereta, bukan spring traktor tuan-puan. Nah, sikit ya. Spring tu berapa? Gunnah. Di belakang sifat nun, nun sukun. Baik tuan-puan, saya ayat berapa pula? Ayat 81. Wa id akhadhu, wa id, bukan wa id, tak boleh. Wa id akhadhallahu mitha qan nabiyyi nalama nalama. Baik, nabiyyi nalama. Baik, nabiyyi tu mak apa? Mak tamkin juga. Mak tamkin dalam muka surat ini tuan-tuan sekalian, tuan-tuan tulis di ruangan, dalam muka surat 60 mak tamkin ada 3 tempat. Ha, nah, ada 3 tempat. Ayat 79 ada 1 tempat rabbiyina. Ayat 80 ada 1 tempat wan nabiyina. Ayat 81 ada 1 tempat an-nabiyina. Lama mak badal taitukum min kitabin wa hikmah. Hikmah mah mah, bukan mah. Sekali lagi nah tuan puan sedang. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyi yina lama ataitukum min kitabin wa hikmah. Baik, terus lagi. Thumma ja'akum akum rasulun musaddiqun lima qul lima ma'akum ma'akum. Sekali lagi tuan puas dana. Thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Baik, ulang balik. Musaddiqun lima musaddiqun lima ma'akum latu la tu'minun. Dengar baik cukup tuan puan sekalian. Nun syaddah wajib al-gunnah. La tu'minun nabihi wa lahihi wa. Jumpa dah tuan puan sekalian. Sebelum ha dhamir ada huruf berbareh, ba berbareh kasrah. Selepas ha dhamir ada huruf berbareh juga, waw berbareh fathah. Jadi jadilah ma'silah ta, ma'silah qasirah. Sebab apa qasirah? Sebabnya selepas hadhamir tak ada huruf hamzah. Kalau ada huruf hamzah, maka ha ma'silah tawilah. Tuan-puan sedang, tuan-puan cuba tengok bihihi hadhamir berbareh kasrah, pasti selepas dia ada kepala huruf ya. Bila ada kepala huruf ya tuan-puan sedang, itu adalah ma'silah. Tak ada kepala huruf ya ataupun tak ada waw kecil, maka itu bukan ma'silah. Nah, itu mesti tak cukup syarat. Sebelum dia, sebelum hadhamir mesti ada huruf yang tidak ada barih, ataupun selepas hadhamir mesti ada huruf yang tidak ada barih. Nah, hadhamir mesti kena ikut syarat dia, ma'sulah mesti dah kena ikut cukup syarat. Sebelum hadhamir huruf berbarih, selepas hadhamir mestilah huruf berbarih, barulah jadi ma'sulah. Hari ini ma'sulah qasirah.
bihi walatansurun walatan. Nun mati bertemu dengan huruf sa tanpa selian, apa hukumnya? Ikhfa hakiki. Satu jaza, satu jaza saddaka fa thiqad tadhin shadha. Satu jaza sa sa saddaka sa sa. Nah, jadi apabila tanpa selian kita bertemu dengan huruf apa? Huruf isti'la, huruf ikhfa ada 15. Dalam huruf ikhfa 15 tuan-tuan tulis, dalam tu ada berapa huruf, ada berapa huruf isti'la? Ada 4 huruf isti'la. Bila kata kita bertemu dengan huruf isti'la yang 4 tu, maka dengung kita mestilah kena teban. Syarat dia huruf isti'la berbaris dhammah dan fathah sahaja. Kalau sekiranya berbaris kasrah tak payah, dengung mesti kena nipih. Tapi kalau sekiranya huruf isti'la itu berbaris dhammah atau fathah, maka mesti kena dengung dalam keadaan teban. Tuan puan sedian, ada berapa? Ada 4. Ada 4. Nah. Sekali lagi tuan puan sedian. Musaddiqul lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnah. Baik, tuan-puan sekalian, terus lagi. Qala aqrar, qala aqrar, aqa, bukannya aqa. Kalau aqa, qaf berbaris fathah. Aqrar, bukannya aqrar, aqrar, bukan lagu tu. Qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri. Nah, tanpa saya is, bukannya is. Kalau isri itu huruf sin, is bukan is. Isri, is huruf sad, isri huruf sa', isri itu huruf sin. Ha, baik tuan-tuan sekalian. Qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri. Baik tuan-tuan sekalian, terus lagi. Qalu aqararna. Sekali lagi. Qalu aqararna. Baik, terus tuan-tuan sekalian. Qala fashhadu, qala fashhadu wa ana ma'akum. Wa ana, jangan macam wa ana. Kalau kita berhenti wa ana, alif ma' tu hidup. Tapi kalau kita sambung, alif ma' tu tak ada. Wa ana ma'akum. Kalau kita sambung, tuan-tuan saya sekali lagi. Qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Sekali lagi tuan-tuan saya. Qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Baik, ayat 72 pula tuan-tuan sekalian. Faman tawalla ba'da dhalik. Sekali lagi. Tukar lagi tuan-tuan sekalian. فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Sekali lagi tuan-puan sekalian. فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Baik tuan-puan sekalian, ayat berapa? Ayat terakhir, ayat 83 pula tuan-tuan sekalian. Afaghayra dinillahi yabghun. Sekali lagi. أَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ. Okay, baik tuan-tuan sekalian, terus lagi. وَلَهُ أَسْ. Hak ini maksilah tawilah tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan cuba tengok sebelum ha dhamir ada berbaris fathah, lam berbaris fathah. Selepas dia ada hamzah. Bila ada hamzah berbaris fathah, maka maksilah tawilah, panjang 4 atau 5 harakat. وَلَهُ
lepas ni tuan-tuan cuba tengoklah maksilah berbaring dhammah, selepas dia ada apa? Pasti ada waw kecil. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'a bukannya tau taw'a sekali lagi tuan-tuan sedian ha? Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'a. Baik, tuan-tuan saya ulang balik. Taw'an wa karha wa karha. Sekali lagi. Taw'an bukannya taw. Taw'an wa karha. Terus lagi tuan-tuan saya. Wa ilaihi. Tak boleh kata hi. Sebab apa? Sebelum hal dhamir ada, ada huruf yang sukun, tak boleh, tak cukup syarat maksilah. Wa ilaihi yurja'un. Senyum balik tuan-puan sekalian. Okey, baik. 3 minit atau 4 minit kita baca satu muka tuan-puan sekalian. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa inna minhum lafariqan yaluna alsinatahum bilkitab litahsabuhu minal kitab وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري
Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum minas syahidin. Faman tawalla ba'da dhalik فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ أَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Tulis di ruangan Alhamdulillah, syukur banyak-banyak pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan Puan Sedian, ha? Jadi ya, insyaAllah Tuan Puan Sedian, esok kita akan jumpa semula dan minta tolong share dengan sahabat-sahabat kita, nah, Tuan Puan Sedian. Dan Tuan Puan Sedian, minta tuan-tuan komen sah, tuan-tuan kenai live Facebook Pusat Pakar Al-Quran Malaysia PPQM ni melalui siapa, nah, tuan-tuan cuba tulis sah nama sahabat kita yang memperkenalkan pada tuan-tuan, nah, tuan-tuan diperkenalkan oleh siapa, minta tolong sah, nah. Saya nak buat kajian sikit. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تنفسنا إن شاء الله kita jumpa esok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.